Kali ni, jom kita buat smoothie awan. Mak, ay, memang lawa gila tengok smoothie ni. Tak sampai hati nak minum bila dah buat tu. Sesuai untuk dibuat bila-bila masa sahaja. Sedap, cantik, ay, punyalah estetik boleh masuk dekat dalam gambar Instagram korang tu. Dan smoothie ni sangat mengenyangkan dan juga sedap. Punyalah cantik sampai tersadung kaki aku kat meja tu. Mula-mula sekali, kita sediakan dua gelas kita ni dulu. Ada dua resipi smoothie kan? Sediakan siap-siap. So, sebelum kita buat smoothie tu, kita akan corakkan dulu bentuk awan ni dekat dalam gelas-gelas ni. Untuk buat corak awan tu, Eli akan pakai yogurt. Tak boleh buat kerja dah aku. Buatkan. Tolong, Mak. Kalau tak ada resipi yogurt, gini dah jadinya. So, kita bentukkan dulu corak awan macam ni. Buat random je. Ambilkan sikit macam ni. Eli terbalikkan sudu. Lepas tu, kita tandakan macam ni. Ha. Bak. Comotkan dia macam tu. Lepas tu, kita buatlah dalam beberapa tanda lagi dekat dalam ni. Barulah nampak macam berawan korang punya gelas tu. Ha. So, buat satu lagi gelas. Nah. Untuk yogurt tu kan, selain daripada yogurt biasa, korang nak pakai Greek yogurt pun boleh. Tak ada masalah. Untuk resipi ni, Eli pakai yogurt biasa je. Kalau korang nak pakai yang rendah lemak ke, ataupun yang rendah gula ke, ataupun yang berperisa pun, boleh aja. Asalkan dia tak berapa cair dan pekat macam ni. Okay, cukup lah tu. So, sekarang ni, bekas ni, Eli akan masukkan dekat dalam peti ais. Sementara kita buat smoothie tu. Untuk buat smoothie yang pertama ni, mudah aja. Sebelum ni, Eli dah siap-siapkan beku, pisang dan juga mangga. Untuk resipi pertama ni, kita akan pakai pisang. Bila korang pakai pisang yang frozen ni, korang dah tak payah dah pakai ais. Tak adalah cepat sangat smoothie korang tu cair. Kemudian, masukkan sedikit susu. Nak pakai susu lembu ke ataupun susu yang non-dairy pun boleh. Sedikit air gula kalau katalah korang nak maniskan sikit. Sedikit esen vanila untuk bagi dia wangi. Dan last sekali, sedikit spirulina. Dan bolehlah kita blend. Manalah nak cari serbuk spirulina tu? Yang itu Eli beli kat Shopee je. Tapi kalau tak ada, tak apa, tengok je dulu. Nanti boleh save resipi ni. Cuba buat resipi smoothie awan yang kedua. Yang itu tak ada sebarang serbuk dipakai. Nampak tu? Cantik je biru dia. So, jom kita serve kan. Ambilkan gelas kita tadi tu dan tuangkan. Cantiknya dia. So, kita dah siap dah smoothie awan kita yang pertama. Jom kita buat yang jenis yang kedua pula. Kali ni, Eli akan pakai mangga pula. Sama juga macam pisang tadi. Eli dah masukkan dekat dalam peti ais supaya dia beku. Kemudian Eli akan masukkan sedikit oren. Oren ni Eli dah buang biji siap-siap. Nampak tu. Kemudian masukkan sedikit susu. Sebenarnya kalau kata tak nak pakai susu pun boleh. Nak pakai air je kan. Masuk susu ni macam lemak lah sikit kan. Dan sedikit air gula. Air gula ni Eli ambilkan air kosong tu. Lepas tu masukkan pemanis alternatif. Dan kemudian bolehlah kita blend sekali lagi. Ada perut sangkut. Jatuh dah. Okey, dah siap dah. So, jom kita tuang dalam gelas kita. Tu dia. Ini macam langit senja lah kan. Macam oren-oren, romantik gitu. So, itulah dia kita punya smoothie awan kita. Yang mana satu yang korang suka? Yang langit biru macam tu ke? Ataupun yang langit senja tu? Okay, so dah siap dah kita punya smoothie awan kita. Tak sabar nak rasa. Cuma sayang kan, cantik sangat rupa dia. Mana satu lah korang suka? Yang nak minum mana satu? Matching. Biru. Matching-matching. Okay. I tak matching tapi boleh lah. Sudah. Rasa pisang. Memanglah dalam tu pisang. Mana you suka? Dua suka.
Memang rasa pisang. Pisang. Dua-dua sedap. Kalau katalah korang suka rasa pisang, boleh try yang warna biru ni. Kalau kata korang suka yang macam rasa mangga, lepas tu rasa orange-orange, citrus-citrus macam tu kan, cuba yang warna kuning ni. Korang boleh je kacau kan, sampai kena awan tu. Tapi Ellie macam tak sampai hati. Sayanglah pula, cantik awan tu kan. Tapi kalau kata nak minum, kocak je lah sampai habis. Fahamlah ya. Kalau sajalah korang nak kreatif, boleh je campur antara langit yang biru dan juga langit yang kuning orange ni. Macam senja-senja macam tu kan, atas biru, bawah tu orange. Ikut kreativiti masing-masing lah. Kalau kata korang rajin buat macam tu pun boleh. Senang cerita, bukan satu perisa je lah yang korang boleh buat. Macam-macam jenis perisa dan korang boleh campur-campur lagi. Sedap juga. Apa rasa dia? Okey je, dah rasa buah kan? So itu sajalah resepi kita kali ni. Apa pendapat korang pasal smoothie awan ni? Best kan? So lepas ni komen dekat bawah apa lagi resepi yang korang nak Ellie cuba. Alright, selamat mencuba. Bye-bye.